Naib juara Piala Malaysia 2023, Terengganu FC, dijangka melepaskan idmat penyerang import sensasi Ivan Mahmud. Kecederaan yang dialami Ivan Mahmud mengakibatkan pemain berusia 26 tahun itu terpaksa berehat panjang dan disisihkan pengendali Terengganu FC, Tomislav Steinbrenner. Selepas kemenangan 3-2 skuad Petih di laman sendiri dalam aksi separuh akhir Piala FA 2024 menentang Selangor malam semalam, Tomislav beri bayangan Terengganu FC bakal mencari pengganti buat Ivan Mahmud. "Kami membeli Ismail Akinadeh untuk menjadi pilihan selepas Ivan Mahmud. Ivan sudah 6 bulan tidak bersama skuad, jadi kita tidak tahu bila beliau akan kembali. Ya, kita perlu berpuas hati dengan persembahan dan prestasi Akinadeh, namun kita juga menunggu jendela perpindahan seterusnya untuk mencari seorang pemain penyerang yang boleh beraksi di posisi yang ditinggalkan Ivan." Pengendali asal Croatia ini juga memaklumkan bahawa beliau sudah berbincang dengan barisan pengurusan Terengganu FC untuk membawa masuk pemain di posisi penyerang pada jendela perpindahan kedua kelak. "Saya sudah berbincang dengan pengurusan 2 hari lalu dan kita perlu membuat keputusan segera. Kita tidak tahu bila Ivan akan kembali kerana kita ada sasaran tersendiri. Terengganu FC akan beraksi di Piala FA, Liga Super dan tidak lama lagi Shopee Cup. Jadi tanpa Ivan, skuad kita tak sekuat dahulu," ujar Tomislav. Untuk rekod, Ivan Mahmud menjadi watak penting Terengganu FC pada musim lalu apabila berjaya mencatat 17 gol bersama Terengganu dalam semua kejohanan. Ketiadaan penyerang asal Croatia ini cukup dirasai skuad Petih ketika mengharungi permulaan musim tanpa seorang penyerang prolifik seperti Ivan.